Sekarang menterinya bangun. Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua. Terima kasih kerana Yang Mohamad telah bercakap selama 20 minit dan terima kasih kalau sudi memberi saya 20 minit tambahan. Tan Sri Yang di-Pertua, bagi pihak Jabatan Perdana Menteri, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Ahli Yang Mohamad yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan ini. Dan perkara-perkara yang menjadi tanggungjawab saya ialah APMM, Agensi Pengukasan Maritim Malaysia, Bahagian Hak Ehwal Maritim Malaysia, MKN, Majlis Keselamatan Negara, Prima dan juga Eskom. Menteri, terima kasih kepada Sedik dengan Sita Dak yang telah Sedik dengan Sita Dak. Seperti yang speaker sebut tadi, dalam banyak-banyak menteri mungkin terlepas masuk salah seorang daripada menteri akan menjawab, So, Yang Mohamad sabar. Sabar itu jangan sampai akhir nanti semua duduk-duduk, terima kasih tak ada jawapan Tak, kalau tidak ada orang jawab, saya akan bagi jawapan kat luar nanti. Yang Mohamad, rentau panjang membangkitkan mengenai status pembinaan rumah bagi mangsa banjir di Kelantan yang telah dijanjikan oleh Kerajaan Persekutuan. Untuk maklumat Yang Berhormat, bilangan rumah kekal RKB yang dimohon oleh mangsa banjir Kelantan ialah sebanyak 1,827. Setelah proses pemutihan, sejumlah 1,629 unit sahaja perlu dibina. Sejumlah 189 permohonan lagi didapati tidak layak. Dari jumlah tersebut, Kerajaan Persekutuan dipertanggungjawabkan untuk membina 966 unit, Kerajaan Negeri sebanyak 528 unit dan NGO sebanyak 135 unit. Status pembinaan RKB terkini oleh Kerajaan Persekutuan adalah seperti berikut: 436 siap, 271 dalam peringkat pembinaan, 229 dalam peringkat pra-pembinaan dan 30 unit di peringkat proses pengesahan hak milik oleh PTG Kuala Krai. Kosmo RKB yang dibina oleh Kerajaan Persekutuan dijangka siap sepenuhnya dalam bulan Jun nanti. Untuk membolehkan Ahli Yang Berhormat membuat perbandingan, Kerajaan Persekutuan sekarang ini telah menyiapkan 436 unit daripada 996 unit, Kerajaan Negeri sebanyak 326 unit daripada 528 unit dan NGO 135 unit, semuanya telah disiapkan. Terima kasih. Sekarang APMM untuk makluman Ahli Yang Berhormat daripada Jerantut. Sudah habis? Tada. Saya tanya, kalau Kerajaan Persekutuan sepatut buat 966. Yang Mohamad, speaker ada di sini, Yang Mohamad. Minta kebenaran speaker dulu, Yang Mohamad. Yang Mohamad, speaker. Jadi Arau sudah pun setuju, saya sila tanya. Ya. Kalau ikut jawapan Yang Mohamad Menteri, saya ada dengar tau. Kerajaan Persekutuan sepatutnya buat 966 buah rumah, tapi sampai sekarang baru 436 siap selepas 2 tahun. Kenapa begitu tidak berkesan? Yang mangsa banjir ni tengah duduk dalam khemah dan cabin container, begitu susah kehidupan mereka. Dan yang Kerajaan Persekutuan sepatutnya buat 530 lagi kalau ikut angka yang diberi oleh Arau. Boleh Arau terangkan apakah sebabnya? Adakah Arau tidak jarang turun padang dan tidak begitu prihatin, mau mereka sengsara lebih lagi baru Kerajaan Barisan Nasional masuk? Apa sebab? Yang buat semua rumah ini telah dibina oleh JKR. Yang Mohamad patut tanya soalan itu kepada Menteri JKR semalam. Tapi saya bagi laporan, kerana Yang Mohamad kata Menteri ini tak turun ke padang, saya rasa Yang Mohamad tahu bahawa saya sentiasa turun ke padang dan beberapa kali saya turun ke padang bersama Yang Mohamad di mana-mana padang. Ya. Jadi Yang Mohamad nak saya cerita lagi sebagai tambahan? Termasuk jogging juga Yang Mohamad. Termasuk jogging bersama-sama Okey. Saya nampak Yang Mohamad. Ya. Ya. Setakat itulah cukup jangan cerita lebih-lebih. Untuk maklumat Ahli Yang Berhormat, Agensi Pengakuasa Maritim Malaysia berfungsi untuk menjaga dan memelihara keselamatan, keamanan dan juga kedaulatan negara di zon maritim Malaysia, zon ekonomi eksklusif, serta menyelamatkan nyawa, harta benda semasa berlaku kecemasan di laut. Ini saya menjawab Yang Berhormat daripada Jerantut. Agensi ini sentiasa meningkatkan rondaan dan kawalan terutama di perairan negara yang menjadi hotspot berlakunya kes-kes jenayah di laut. Aset maritim Malaysia diatur gerak secara optimum mengikut KPI yang telah ditetapkan, di mana sebanyak 42 aset beroperasi di laut pada setiap hari. Selepas ini maritim Malaysia memiliki sebanyak 73 buah kapal.
terdapat kapal-kapal yang telah melangkaui usia sehingga 52 tahun. Berdasarkan usia kapal tersebut, APM memang menghadapi berhadapan dengan cabaran dalam melaksanakan tugas-tugas keselamatan di perairan negara. Oleh demikian, penggantian kapal-kapal baru adalah penting untuk meningkatkan keupayaan dan kecekapan dalam memastikan zon maritim Malaysia aman dan terkawal. Ya, Sibuti, silakan. Ya, Sibuti, silakan. Terima kasih, Dato' Yang Tua, Yang Berhormat Menteri. Saya selalu bercakap pasal penambahan baik kapal-kapal laju untuk maritim di kawasan saya. Sekarang ini, Dato' Yang Tua, untuk maklumat Dewan ini, di kawasan saya Beting Petinggi Ali di Laut Cina Selatan, sekarang sudah ada kapal besar dari negara Cina yang mengawal Beting Petinggi Ali. Di sinilah tempatnya masyarakat kami, baiknya nelayan dari Miri, nelayan dari Sebuti, mencari nafkah untuk keluarganya menangkap ikan. Sedangkan sekarang Beting Petinggi Ali ini dijaga oleh kapal besar, adakah itu kapal pang ataupun kapal nelayan, tidak membenarkan nelayan kita merapat beting kawasan Beting Petinggi Ali. Jadi tak dapatlah mereka untuk menangkap ikan di sana. Boleh tidak Yang Berhormat Menteri menghantar pasukan Navy ke ataupun pihak maritim untuk melihat keadaan di kawasan lautan itu? Kena lautan di lautan Cina Selatan adalah pelantar-pelantar minyak yang banyak daripada negeri Sabah dan negeri Sarawak. Kalau ini tidak dijaga dengan betul, kita akan hilang ekonomi besar kita daripada minyak dan gas. Dapat tak Yang Berhormat Menteri melihat keadaan ini? Terima kasih. Menteri, boleh tambah sikit tak? Ya, ya Jelubu. Cuma saya nak ingatkan jangan banyak pencerahan. Yang Berhormat Menteri boleh habiskan sehingga jam 7.13 minit. Ringkas ya? Ya. Maklumat terakhir yang diperolehi, kawasan yang disebut oleh Sibuti itu sekarang ini terdapat lebih kurang 70 lebih kapal nelayan yang sedang berada di kawasan itu sekarang, yang dilindungi oleh kapal-kapal Cina itu. Apakah tindakan kerajaan dan apakah langkah-langkah APMM dalam mengatasi masalah yang kronik dan membimbangkan ini? Terima kasih. Datuk Yang Dipertua, sebenarnya saya telah minta kelebihan masa sikit daripada masa Yang Berhormat tadi. Ya, saya jadi juga telah dibisikkan oleh Tansi Speaker semasa mengambil alih tadi, tetap 40 minit diberikan kepada Yang Berhormat. Tapi saya ingat Yang Berhormat, sebab perkataan 40 minit tak apa sesuai, sebab kita juga pegang portfolio penting dalam kementerian yang saya kena jawab, Yang Berhormat, terutamanya berhubung dengan macam mana pun saya tidak akan lawan yang dipertua untuk membenarkan saya sampai 7.30. Yang Berhormat, ini bukan soalan 7.13 bukan 7.30. Ya, tak apa. Yang Berhormat, soalan yang baik dalam dunia. Ya, sila. Thank you. Berhubung dengan soalan ini, memang sekarang telah menjadi cakapan bahawa terdapat 70 buah bot nelayan Cina di perairan Beting Petinggi Ali dan juga Beting Raja Jarum. Kapal Bombardier APMM sudah terbang 2 kali dan kita telah mengarahkan 3 buah kapal APMM untuk bergerak ke sana, dan sudah pasti dalam pergerakan yang begini lambat kita akan hanya sampai pada besok hari. Walaupun APMM juga telah maklum kepada Navy dan juga pihak lain supaya hadir di kawasan tersebut, kerana kawasan ini ialah kawasan dalam zon ekonomi eksklusif Malaysia. 83 batu nautika daripada shoreline, daripada dengan izin pantai negeri Sarawak, daripada Miri. Jadi tidak ada persoalan bahawa kawasan ini kawasan mana-mana pihak. Berhubung dengan kapal Coast Guard yang berada di situ, memang kapal tersebut berada di situ mengikut pengawasan yang dibuat oleh kapal terbang Bombardier sebentar tadi. Saya terima kasih di atas apa yang telah Yang Berhormat maklumkan, dan pihak APMM akan menggerakkan lagi aset tambahan untuk memastikan
tidak berlaku pencerobohan yang bagi saya agak luar biasa. Sampai 70 kapal nelayan berada di sana. Dan kapal nelayan mereka ialah kapal nelayan yang besar-besar. Tindakan akan diambil sesiapa yang masuk ke kawasan Malaysia ataupun kawasan zon ekonomi eksklusif Malaysia, kita akan ambil tindakan undang-undang. Dengan melaksanakan perbaikan ke atas kapal-kapal sedia ada, peratus pengoperasian kapal sepanjang tahun 2015 dapat mencapai 64.9%, manakala 35.1% kapal lagi berada dalam proses pembaikan dan mothball. Walaupun terdapat beberapa kapal dalam keadaan mothball di mana pembaikan akan terus dilakukan bagi memastikan kapal dapat beroperasi semula. Selain itu, proses pelupusan dan pelan penggantian kapal-kapal baru akan terus dirancang bagi memastikan kapal-kapal yang beroperasi dapat ditugaskan dengan lebih efektif. Ya, putatan bangun. Pihak kerajaan telah meluluskan. Ya, saya seronok kawan-kawan tanya soalan, tapi kita minta tolonglah speaker yang baik ni. Ya. Terima kasih, Datuk. Kebenaran dibagi. Datuk Menteri, nombor satu. Saya rasa kita tidak perlu lebih mendesak kepada pihak kementerian, kerana kita dengar jawapan daripada menteri itu memang ada kekangan dan ada kelemahan dari segi pelaksanaan, terutama sekali aset-aset kementerian itu sudah agak lama. Jadi kita sebagai ahli parlimen yang bertanggungjawab, kita sokong Menteri Arau ini supaya kementerian ini diberi peruntukan pada tahun depan untuk menggantikan aset-aset, supaya perairan kita di Malaysia ini agak meluas sekali. Jadi walau bagaimanapun, saya minta juga penjelasan dari pihak Menteri Kota Kinabalu ini, Datuk Menteri, Datuk Seri Menteri, dekat dengan pusat IPMM. Di Kota Kinabalu pun ada juga pencerobohan. Jadi kalau bolehlah, janganlah terlalu ketara kelemahan kita tu. Kalau ada bot-bot besar yang pergi ke tepi pantai, di mana nelayan-nelayan kecil ni terpedaya dan terhina oleh kerana usaha untuk menangkap ikan di pesisiran Kota Kinabalu, di pantai Baru Kota Kinabalu tu dapat diselamatkan. Janganlah kita biar bot-bot besar ini beroperasi dengan tidak bertanggungjawab. Jadi mintalah, ini permohonan saya. Itu satu, memang kalau menyokong ini memang kami sokong. Oleh ahli parlimen kita sokong kementerian ini. Terima kasih. Hidup putatan. Jadi yang Muhammad insyaAllah boleh berterusan berada di sana. Berhubung dengan pencerobohan yang Muhammad, kita sedar tentang pencerobohan yang berlaku dan APMM menggerakkan asetnya, termasuk aset yang sedia ada, yang mana kita dapati sekarang dekat 40% berada dalam pembaikan. Tetapi kita ada pendekatan baru di mana kita tidak akan bertolak ansur walaupun kapal dalam pembaikan. Kita akan menggunakan kaedah lain untuk membolehkan tindakan diambil kepada pencerobohan, pencerobohan kawasan dan juga pencerobohan daripada negara luar. Malah saya beritahu bahawa keutamaan sekarang ini ialah pencerobohan daripada negara luar dan juga penyeludupan, terutama penyeludupan rokok dan sebagainya, harus diberi perhatian. Dengan nelayan-nelayan tempatan ini, saya dah maklum pada APMM supaya mereka ini merupakan rakan APMM, kawan APMM. APMM bukan musuh. Yang Berhormat telah maklumkan pencerobohan di Kota Kinabalu. Yang Berhormat maklum serta-merta. Saya telah sampaikan maklumat telefon bagi semua sekali pengarah-pengarah negeri, dan kita boleh maklum ataupun bagi tahu kepada saya terus, kita akan ambil tindakan serta-merta. Contohnya macam nampakkan kapal-kapal asing ni, nelayan-nelayan asing di kawasan Beting-Beting Ali, tindakan kita ambil dengan serta-merta. Walaupun kita terima kasih kepada Kerajaan Persekutuan telah pun meluluskan 384,985,200 bagi perolehan 6 buah kapal untuk menggantikan kapal ronda kelas Sipadan yang telah usang dalam membantu APMM meningkatkan kesiapsiagaan di seluruh Malaysia. Kapal ronda generasi baru pertama akan dijangka siap pada Januari 2014.
berhubung dengan kawasan di wilayah Sabah dan juga Labuan yang Muhammad, sehingga kini kita telah membuat 44 tangkapan dalam pelbagai kesalahan. Tapi yang Muhammad sedia maklum bahawa kita tidak bertelangsur dengan apa bentuk pencerobohan asing, nelayan asing, warga asing, sebab rakyat Malaysia akan merupakan keutamaan kita. Di bawah RMK11, pihak kerajaan telah membutuhkan sebanyak RM740 juta bagi pengolehan 3 buah kapal pesisir luar pantai offshore petrol vessel, dijangka akan mengambil masa selama 3 tahun dan dijangka siap sepenuhnya pada tahun 2018. Ini bagi membantu APMM melaksanakan rondaan di Laut China Selatan. Saya akan menjawab MKN di akhirnya, sebab saya tengok yang berhormat banyak yang berminat tentang RU MKN. Jadi biarlah kita di penghabisan, kalau masa dibenarkan terus, jadi saya akan menjawab segala persoalan berhubung dengan undang-undang ini. Bagi Eskom, yang berhormat sempurna telah menjalankan supaya Eskom diperkasa dengan latihan kesiapsiagaan anggota mencukupi aset pertahanan sewajarnya, mempertingkatkan risikan kerjasama diplomatik dengan Filipina dan juga pemerkasaan keupayaan keuangan. Untuk maklumat yang berhormat, kerajaan sentiasa mengambil berat keselamatan di Zon Selamat Timur Sabah, EZUN, dengan meningkatkan kekuatan dan keupayaan dari segi keanggotaan dan aset-aset yang diperlukan di EZUN dari masa ke semasa. Kerajaan telah memerlukan penambahan anggota keselamatan sebanyak 1,076 anggota pada 17 Ogos 2014 yang terdiri daripada PDRM, ATM dan juga ATM. Penambahan anggota keselamatan ini mampu untuk menghadapi sebarang ancaman daripada dalam dan luar negara, di samping membantu mengukuhkan pertahanan di kawasan EZUN. Keupayaan Eskom sentiasa dipertingkatkan dari masa ke semasa dengan menambah sistem aset pertahanan seperti pemasangan sistem Coastal Surveillance System Radar CSSR yang melibatkan 5 radar site tambahan bagi melebarkan liputan semasa, 5 buah radar jarak dekat short range bersama optronik turut dipasang di 5 buah pulau di perairan Teluk Kenalahat Datu dan sempurna bagi meningkatkan situational awareness di laluan yang berisiko tinggi. Inisiatif lain yang sedang dan bakal dilaksanakan adalah seperti berikut: mewujudkan high level committee antara Malaysia dan Filipin melalui MKN dan menjalinkan kerjasama dua hala untuk menangani isu-isu keselamatan di persempadanan sepanjang EZUN seperti rondaan bersama dan juga perkongsian maklumat risikan. Yang kedua, memperketatkan kawal selia pemantauan persempadanan dengan memperkemaskan perniagaan tukar barangan, barter trade, yang juga menimbulkan masalah. Yang keduanya adalah penguatkuasaan pengharaman operasi pambut serta pengisiaran kawasan larangan di perairan EZUN yang didapati berisiko tinggi. Tiganya, membangunkan pengkalan-pengkalan operasi hadapan sea basing dan juga mother ships di lokasi-lokasi strategik bagi mempertingkatkan kehadiran pengawasan dan tindak balas. Yang keempatnya ialah menambah kelengkapan teknologi seperti sistem pengawasan radar, unmanned aerial vehicle UAV, penggunaan teknologi satelit, sistem kawalan dan juga pemerintahan dalam mewujudkan kesedaran persekitaran yang menyeluruh, complete domain awareness. Langkah-langkah ini adalah bagi mempertingkatkan pengawasan show of force dan juga respond time di kawasan EZUN. Yang berhormat, Islam juga menimbulkan beberapa perkara dalam Eskom. Untuk maklumat yang berhormat, dalam bajet 2016, kerajaan telah membutuhkan sebanyak 523 juta bagi menambah aset dan teknologi ketenteraan serta membangunkan kem tentera darat Brigade Eskom di Felda Sabak Lahat Datu Sabah. Selain itu juga, kerajaan memperuntukkan dana untuk menaik taraf landasan lapangan terbang Lahat Datu. Walaubagaimanapun, projek ini masih dalam peringkat permulaan. Perbincangan sedang dibuat di antara pihak Kementerian Pertahanan, Kementerian Pengangkutan dan juga FEDA, terutamanya yang melibatkan perolehan tanah dan aspek-aspek teknikal yang lain. Datuk Yang di-Pertua, mengenai sea basing, sukacita dimaklumkan bahawa sebuah pelantai minyak Lucuk Tauliah telah diubah suai sebagai sebuah pangkalan laut dan telah beroperasi di perairan Beting Bogaya, Teluk Kenalahat Datu,
Datu mulai 31 Julai 2015. Pangkalan laut ini dinamakan Pangkalan Laut Tun Sharifah Radhiyah, PLTSR. Sementara itu, sebuah kapal dagang yang diubah surat telah dijadikan sebagai Mobile Sea Basing yang dinamakan sebagai Kapal Auxiliary Tun Azizan. Kapal ini telah beroperasi mulai 1 Mei 2015. Di samping itu, dua buah kapal berukuran 27 meter turut diubah surat sebagai Mother Ship dengan peranan yang hampir sama dengan PL Tun Sharifah Radhiyah dan KA Tun Azizan, tetapi dengan kapasiti yang lebih kecil. Untuk maklumat yang berhormat, pemasangan sistem Coastal Sea Surveillance Radar CSSR sedang giat dilaksanakan dan dijangka siap dan mula beroperasi pada September 2016. Yamat Silam juga mencadangkan PSCOM kerjasama dengan Kerajaan Negeri Sabah. Untuk makluman ahli yang berhormat, ESKOM menyambut baik cadangan yang berhormat Silam berkenaan dengan kerjasama Kerajaan Negeri Sabah untuk mencari cara terbaik, terutamanya bagi mengekalkan kampung-kampung air tradisi dan yang dirizab atau diwartakan sebagai kawasan perkampungan air. Walau bagaimanapun, ESKOM akan berbincang dengan pejabat-pejabat daerah dan majlis pembandaran serta Jabatan Perhutanan Negeri Sabah untuk tindakan sewajarnya terhadap kampung-kampung haram yang terletak di tanah persendirian atau milik kerajaan negeri. Yang berhormat Sandakan yang telah menghilang diri menimbulkan beberapa perkara juga mengenai ESKOM. Secara keseluruhannya, jumlah peruntukan mengurus yang telah diberikan kepada ESKOM bermula daripada ditubuhkan ialah sebanyak 28.4 juta bagi peruntukan mengurus dan 82.5 juta peruntukan permohonan saya kini. Yang berhormat Perdana Menteri telah memberi jaminan, telah memberi kelulusan khas kepada ESKOM sebanyak 65.8 juta bagi tujuan perolehan 92 bot pada tahun 2016. Tempahan bot ini telah dilaksanakan mulai Jun 2016 setelah melalui penilaian teknikal, dan bot-bot ini diterima secara berperingkat mulai September 2015 dan dijangka selesai pada Ogos 2016. Prima. Seperti yang berhormat sedia maklum, perumahan mampu milik kos sederhana yang disediakan oleh Prima adalah khusus untuk golongan pertengahan. Golongan ini difinansikan sebagai golongan yang mempunyai pendapatan isi rumah bulanan antara RM2,500 sehingga RM10,000 sebulan. Rumah kos rendah, kos sederhana yang disediakan oleh Prima ada lengkungan harga RM100,000 sehingga RM400,000 bergantung pada jenis dan lokasi. Harga rumah ini adalah berdasarkan tahap kemampuan dan secara purata sekurang-kurangnya 20% lebih rendah daripada harga pasaran semasa bagi projek di kawasan, bagi projek dan spesifikasi yang sama. Prima turut menyediakan produk inovasinya khusus untuk memenuhi keperluan rakyat dalam menghadapi dilema pembiayaan perumahan. Skim RTO merupakan kemudahan sewa milik yang berupaya mengatasi isu aliran tunai individu dan merupakan suatu inisiatif bagi membantu ke arah pemilikan rumah. Program ini akan menggalakkan pinjaman penjanaan kekayaan di kalangan golongan sasarannya. Yang berhormat Tanya Petua, dengan pendahuluan itu yang saya menjawab soalan kepada Yang Berhormat Sibuti. Untuk maklumat Yang Berhormat, setakat ini anggota perbanan Prima telah meluluskan sebanyak 9,185 unit rumah Prima untuk dibina di negeri Sarawak. Antara kawasan-kawasan yang telah dikenal pasti ialah Santubong, Petrajaya, Mambong, Sibu, Bintulu, Stampin dan Bandar Kuching. Pada masa ini, Prima juga sedang giat mengenalpasti kawasan-kawasan lain yang sesuai untuk pembangunan Prima mengikut permintaan dan juga kesesuaian projek. Sekiranya mana-mana projek mempunyai sebarang cadangan projek rumah kos sederhana, ianya boleh dikemukakan kepada Prima untuk diteliti kesesuaiannya. Yang Berhormat Langkawi juga telah menimbulkan perkara-perkara mengenai Prima. Seperti Yang Berhormat sedia maklum, Jelajah Expo Pemilikan Rumah Bersepadu akan diteraju oleh Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan juga Kerajaan Tempatan. Program ini akan dilaksanakan di seluruh Malaysia bermula tahun ini. Sesungguhnya Prima menyokong penganjuran Expo tersebut dan bersedia untuk bekerjasama ke arah pelaksananya. Untuk pertanyaan yang berhormat, Ali yang berhormat,
Prima telah menganjurkan sebuah program berskala besar yang menjelajahi bandar utama di negeri-negeri seluruh Malaysia. Expo Perumahan yang dinamakan Expo Rumah Prima 2015 ini telah diadakan dengan jayanya di negeri Kedah, Melaka, Kuala Lumpur, Johor. Manakala pada tahun 2016, Prima telah menganjurkan Expo tersebut di negeri Sarawak yang telah disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia baru-baru ini. Sekiranya sesuai, Prima akan mengadakan Expo ini di seluruh negara. Penganjuran Expo Rumah Prima ini telah direalisasikan hasil kerjasama Prima dengan rakan-rakan strategiknya, terutamanya sekali pemaju swasta, institusi kewangan serta pihak-pihak lain yang berkaitan dengannya. Yang Amat Silam juga bertanya beberapa perkara berhubung dengan Prima. Untuk maklumat yang berhormat, Prima memberi tumpuan kepada projek pembangunan rumah kos sederhana. Agenda pelaksananya adalah khusus untuk membantu golongan berpendapatan sederhana memiliki harta di kawasan strategik di bandar-bandar utama. Sesungguhnya kehadiran Prima akan membantu golongan ini. Seperti mana yang telah saya nyatakan sebentar tadi, pada masa ini Prima sedang giat mengenapasi kawasan-kawasan yang sesuai untuk pembangunannya. Antara faktor yang ditimbangkan dalam pelaksanaan projeknya termasuklah permintaan setempat, kesesuaian projek serta tahap kemampuan pemohon tempatan. Oleh itu, sekiranya mana-mana pihak yang mempunyai sebarang cadangan projek yang dirasakan sesuai untuk pembangunan Prima, ia boleh dikemukakan kepada Prima untuk ditelitikan. Yang Amat Batu Kawan bertanyakan Prima Pulau Pinang. Untuk makluman ahli yang berhormat, projek pembangunan Prima akan dibangunkan seluruh Malaysia termasuk Pulau Pinang. Setakat ini, anggota perbadanan Prima telah menundukan sebanyak 26,291 unit rumah untuk dibina negeri Pulau Pinang. Jumlah ini adalah melebihi jumlah yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada tahun 2012, iaitu membina 20,000 unit rumah murah dan kos sederhana di Pulau Pinang. Kesemua projek-projek ini berada dalam pelbagai peringkat perancangan dan pembinaan. Prima bersedia dan terbuka bagi mengadakan rundingan dan perbincangan dari masa ke semasa bersama kerajaan negeri dan juga PBT dalam memastikan pembangunan Prima dapat dijayakan demi kemaslahatan rakyat khususnya penduduk negeri Pulau Pinang. Projek rumah Prima adalah terdiri daripada pelbagai jenis mengikut kesesuaian projek. Seperti yang dinyatakan, harga rumah Prima yang ditawarkan adalah mengikut julat harganya dengan mengambil kira tahap kemampuan golongan sasaran serta dengan purata harga 20% lebih rendah daripada harga pasaran. Sekarang akhir sekali yang Muhammad ialah MKN. Kalau mana-mana yang berhormat yang saya tidak sentuh mengenai apa-apa perkara yang berhormat boleh bangkitkan. Yang berhormat Matang Pau dan yang berhormat Kuala Krai telah bangkitkan isu kuasa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang luas dalam rang undang-undang Majlis Keselamatan Negara. Untuk makluman ahli yang berhormat, penjelasan telah diberikan mengenai kuasa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang didakwa lebih luas dari kuasa yang di-Pertuan Agong dalam RUU MKN 2015 semasa perbahasan di Dewan Rakyat pada 3 Disember 2015 dan Dewan Negara pada 21 hingga 22 Disember 2015. Kuasa Perdana Menteri di bawah Pasal 18 adalah hanya untuk mengisytiharkan kawasan keselamatan atas nasihat majlis dan bukannya secara bersendirian. Anggota-anggota majlis terdiri daripada individu yang berkelayakan dan punya pengetahuan sewajarnya dalam hal keselamatan negara. Oleh yang demikian, dakwaan bahawa RUU ini memberi kuasa yang luas kepada Perdana Menteri adalah tidak benar sama sekali. Ada dua yang bangun, yang mana satu yang Omar? Dua yang bangun, yang mana satu Ketua Baru dan Proposional? Yang bagilah, dua-dua kawan baik saya. Yang mana satu, tak boleh serentak. Kau sudah belakang lebih berparah. Siapa-siapa bangun dulu? Bagi belakang. Terima kasih. Ya. Itu yang di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Dalam MKN ni, saya ingin mendapat penjelasan daripada Yang Berhormat tentang status akta ini. Apakah dia telah pun digazetkan ataupun belum.
Dan yang kedua yang saya nak dapatkan penjelasan ialah apabila Majlis Raja-Raja memberikan saranan supaya ada peruntukan-peruntukan tertentu dalam Akta MKN ini perlu diperhalusi. Jadi saya nak dapatkan penjelasan kerana mengikut kenyataan penyimpan besar Mohon Raja-Raja Kebawah Duli Tuanku Sultan Selangor yang akan menghantar maklumat kepada Perdana Menteri tentang perkara-perkara yang diamati oleh Majlis Raja-Raja yang perlu diperhalusi peruntukan-peruntukan tersebut. Jadi saya nak dapat apakah perkara-perkara yang disarankan oleh Majlis Raja-Raja yang perlu diperhalusi dan apakah tindakan dan langkah yang telah pun diambil oleh kerajaan. Ya, betul. Yang betul. Menteri, saya, soalan saya lebih kurangnya. Tapi berbunyinya, adakah rang undang-undang ataupun rang undang-undang yang diluluskan di Parlimen MKN itu telah mendapat perkenan diraja ataupun Royal Assent? Karena sebagaimana kita tahu, walaupun di dalam perlembagaan kita, apabila satu rang undang-undang diluluskan di Parlimen itu tidak mendapat Royal Assent, ianya akan menjadi undang-undang setelah satu tempoh. Tapi adakah kerajaan, saya ingin tahu, berhasrat untuk meneruskan juga Akta MKN ini walaupun ianya mungkin tidak akan mendapat suatu Royal Assent daripada Seri Paduka Baginda Dato' Agong, dan apakah kesan yang mungkin akan berlaku kalau sekiranya itu diambil oleh pihak kerajaan? Masih. Terima kasih Perdana Yang Berhormat. Dua-dua soalan ini ada jawapan sekejap lagi, ya. Saya kena baca sebab ini benda telah pun ditimbulkan oleh Yang Berhormat, Yang Berhormat tentu saya akan jawab. Semasa saya jawab nanti kalau Yang Berhormat tidak berpuas hati juga, Yang Berhormat boleh tanya. Termasuk dua-dua ini telah ada jawapan bertulis, ya. Yang Berhormat Matampau juga telah mempersoalkan kemungkinan darurat berlaku dan adakah pilihan raya akan ditangguhkan jika RU ini dikuatkuasakan. Untuk maklumat Ali Yang Berhormat, tahap ancaman kawasan keselamatan adalah lebih rendah berbanding dengan tahap ancaman bagi pengisytiharan darurat oleh Yang di-Pertuan Agong berdasarkan Perkara 150. Pengisytiharan kawasan keselamatan dibuat bagi membolehkan pasukan keselamatan dikerah tugas bagi menangani ancaman keselamatan di kawasan tersebut. Proses pilihan raya sekiranya ada akan berjalan seperti biasa dalam kawasan tersebut. Jadi kalau Yang Berhormat meneliti sepanjang round undang-undang ini, Yang Berhormat melihat bahawa ia tidak mendatangkan apa-apa kesan dari segi pilihan raya dan juga lain-lain lagi. Sekiranya tahap ancaman tersebut didapati terlalu serius, maka Yang Berhormat Perdana Menteri dan Jemaah Menteri akan menasihati Yang di-Pertuan Agong untuk mengisytiharkan darurat sebagai penyelesaian terakhir berdasarkan Perkara 150 Perlembagaan Persekutuan. Yang Berhormat Batu Kawan, Kuala Krai dan Rauh telah membangkitkan mengenai pandangan Majlis Raja-Raja mengenai Akta MKN 2015 dan ingin tahu sama ada kerajaan bercadang mengkaji semula akta tersebut. Yang Berhormat Batampau turut mencadangkan agar rang undang-undang ini dibatal dan dimansuhkan. Untuk maklumat Yang Berhormat, Peguam Negara dan MKN, JPM telah memberikan semah taklimat kepada mesyuarat Majlis Raja-Raja pada 16 Februari 2016 mengenai rang undang-undang Majlis Keselamatan Negara 2015 yang telah diluluskan tanpa pindaan di Dewan Rakyat pada 3 Disember 2015 dan Dewan Negara pada 22 Disember 2015. Majlis Raja-Raja telah mengambil maklum akan taklimat dan penjelasan yang diberikan dan minta supaya rang undang-undang tersebut diperhalusi dan mewujudkan semak dan imbang, check and balance dengan izin bagi kestabilan dan keutuhan negara. Mekanisme check semak dan imbang telah pun diperuntukkan dalam rang undang-undang ini, iaitu antara lainnya ialah Pasal 18-6 RUU memperuntukkan bahawa pengisytiharan kawasan keselamatan hendaklah dibentangkan di Parlimen. Itu check and balance. Dengan seberapa segera dan seterusnya boleh dibatalkan jika resolusi diluluskan oleh kedua-dua majlis parlimen untuk membatalkan pengisytiharan tersebut. Ini contoh di antara contoh. Yang keduanya, mekanisme untuk menentu. Ini yang contoh yang kedua, untuk menentukan nilai pampasan yang memadai terhadap pengambil bilikan sementara dan penggunaan sumber akan diperuntukkan dalam peraturan-peraturan yang akan dibuat di bawah Pasal 42 RUU MKN. Ya,
peraturan-peraturan ini sedang dalam proses. Peguam Negara dan NKN JPM kini sedang menyediakan peraturan-peraturan di bawah Pasal 42 RUMKN 2015 yang akan mengambil kira pandangan Majlis Raja-Raja. Kerajaan sekali lagi akan memberikan sembah taklimat kepada mesyuarat Majlis Raja-Raja dalam masa yang terdekat. Terima kasih kerana jawapan itu telah memuaskan hati Pokok Sena dan juga Kota Baru dengan hebatnya. Pilihan ini tak puas hati. Terima kasih Menteri. Menteri, saya ingin mendapat satu penjelasan atau pemberian kerajaan. Oleh kerana kami tidak dapat mengetahui apakah kandungan sebenar surat daripada Majlis Raja itu, tapi saya nak tanya penderian pihak kerajaan. Pertamanya, apabila kata diperhalusi itu, adakah diterangkan apa maksud diperhalusi itu? Adakah pada pihak Majlis Raja mungkin mengatakan bawa balik ke parlimen? Tidak ada rakyat. Itu pertama. Yang keduanya, seandainya selepas ini ditolak lagi, tak terima lagi, apa pendirian kerajaan? Adakah pendirian akan teruskan? Berdasarkan tadi rakan saya daripada Kota Baru kata, dalam perlantukan perlembagaan boleh dalam sekian-sekian masa tidak dapat royal assent, boleh jadi undang-undang. Jadi saya nak tanya, adakah Menteri sedar seorang profesor undang-undang perlembagaan Aziz Bali mengatakan even perlembagaan yang menyatakan, diamlah, tak tahu dia diam. Bangun, kau tak faham. Aziz Bari PAS ni lagi tak faham. Kata Bahlul ni marah pula. Aziz Bari ni DAP lah, apalah. Of course dia atau PhD dalam apa ni bagian. I cabar you cakap dekat luar parlimen, cakap Aziz Bari bukan pakai undang-undang, tidak ada urusan dalam perlembagaan. Dekat luar parlimen, berapa saya ahli parlimen? Siapa cakap sini lah. You gunakan ruang ini untuk bina orang. Siapa lantik dah jadi pakar perlembagaan ni? Siapa pilih dia? Speaker. Sebab dia memang ada kuliah PhD. Siapa pilih dia? PhD tak mesti dia pakar. His writing was referred to in federal court. You mana tahu? You tak pernah pergi court. Siapa pakar? PhD tak mesti pakar. It's retarded ni. Yang tak ada, yang ada PhD tak mesti pakar. Yang tak ada PhD macam you dah tentu tak pakar. Yang ada PhD tak tentu lagi pakar. Ada PhD kangkung. Tapi yang ini, dia punya bidang PhD adalah berkaitan dengan soal royalty, the constitutional monarchy. Dan dia buku dia pernah dirasmikan oleh Luar Agung. Dia tahu tak? Tak. Ni, pakar ni siapa bagi? Kau lantik dari sini pakar. Tak siapa pakar lah. Pakar ni mesti ada satu lagu universiti bagikan. Kau setakat PhD, beribu-ribu PhD di Malaysia yang tak pakar pun. Itu BN lah. Ini bukan BN. Pergilah. Apa? Jawablah ni. Nak jawablah persoalan. Hanya ada lagi. Nak berdebat, ni lagi tak faham. Sinilah. Saya tengah tanya soalan menteri. You tak tahu apa. Dalam debat, kita berdebat di sini lah. Saya nak dengar aja. Okay. Saya dengar selama ni. Tapi kalau tengok macam muka macam ni. Tak muka macam ni ni. Saya tak takut lah. Cakap tu. Takut. Kalau saya nak berdegat muka macam ni. Saya tak takut nak berdebat. Kalau saya tak tengok muka you pun saya tak takut. Tak. Pinggirlah. Mukanya boleh menang. Lari pada pas. Pinggir pas buang gitu ya. Itulah. Malu lah. Pas buang apa? Saya yang keluar sendiri. Apa benda ni? Perkataan buang pun tak faham. Alamak. Tak, berjuang lah. Ini pemimpin masa-masa yang recycle. Pinggirlah. Ni. Cakap lah. Dia ada orang cycle, tengok-tengok ada dia. Aman nanti tendang. Siapa ni cycle? You lah. Berlambak ni cycle dalam pas. You lah. Siapa you? You lah yang recycle. Siapa you? Cakap lah. Ada orang lah. Ada orang pemimpin recycle. Siapa recycle? You lah. Saya tak lah. Saya tak pernah kalah. Saya tak kalah. Setuju lah recycle. Setuju lah. Setuju. Saya tak pernah kalah. Saya tak pernah kalah. Saya tak bertanding. 2004 tak boleh. 2008 tak boleh. Jumat. Saya tak ada risiko juga. Ya duduk yang mat. Jangan biadab dulu ah. Ya Muhammad. Buat tu punya untuk ayat. Ya Muhammad. Recycle tu what? Ha? Awak recycle. Ya Muhammad. Apa risiko? Apa mana risiko? Recycle mana pemimpin macam you? Ya Muhammad. Tak apa mana risiko? Ya Muhammad, duduk ya Muhammad. Saya tengah tanya soalan. Pemimpin dia macam you. Ya Muhammad, pendang, ya Muhammad, sepang, dua-dua minta keluar daripada dewan. Ada pula. Azri. Ya, minta keluar daripada dewan. Apa ni? Ini macam tak ada apa-apa sebab ni apa ni? Ya Muhammad.
Bukan tak, tak. Yesterday you make a wrong decision. Hari ni cakap nak buat wrong decision lagi. Tadi speaker dah tolak. Ya Mamat. What was my salah? Apa salah saya? Ya Mamat, menduduk saya. Ini bukan Mamat. Soalan berbaik. Saya Ya Mamat. Ya Mamat, sini lihat peraturan 37A, 1A. Ada saya jemput Ya Mamat bucap. Tak speaker tak halang pun. Saya tak sebut perkataan sila Ya Mamat spam berucap, saya tak sebut. Kenapa tak bagi saya? Kenapa peraturan 31 371B 371B Saya ayu holding any grass against me. Ya Mamat spam duduk. Duduk, saya minta duduk. Ya. Yeah. Tuan speaker tak boleh guna macam ni. Ya Mamat spam. So what? Ya Mamat. Tuan speaker tengking saya. Kenapa tengking saya? Saya ikutlah peraturan. Ya Mamat. Macam ni. Tuan speaker tengking saya. Ya Mamat spam punya kena dekat muka speaker. Hormat pada kedudukan kursi speaker Ya Mamat. Saya memang hormat. Ya Mamat. Tak hormat. Ya Mamat. Ya Mamat. Ya Allah. Ya Mamat spam dah keluar lah. Peraturan 371B. Ha? Yang belum jemput lagi dah bangun. Peraturan. Sila baca. Sila baca Ya Mamat. Saya berapa kali tegur Ya Mamat spam membuat perangai macam ni Ya Mamat. Ya Mamat spam sila duduk. Can I explain? Ya Mamat spam sila duduk. Oleh kerana Ya Mamat spam dan semua Ya Mamat tak ikut peraturan, saya menggunakan peraturan 372. Sebagaimana Ya Mamat Tan Sri sebut, pengerusi boleh tidak membenarkan mana-mana ahli meminta penjelasan sekiranya didapati bahawa majlis mesyuarat tidak mempunyai masa yang secukupnya. Sila Yang Maha Menteri, tidak ada lagi pencerahan. Yang Maha Menteri, sila habiskan dalam masa 2 minit. Yang Hormat, Yang Hormat Speaker, saya terima kasih. Walaupun cuaca agak panas. Tidak ada jelebu, duduk. Minta maaf. Saya hanya nak the clarification. Ini untuk menteri ini saja atau untuk Ya Menteri ini? Ya. Terima kasih. Ya. Sila 2 minit Yang Maha Menteri. Jelebu kalau berdegar-degar juga jelebu boleh keluar. Yang Muhammad. Semasa saya dah minta Yang Muhammad pendang keluar, dia dengan hormatnya dia keluar. Yang Muhammad spam tak keluar, tapi saya tak ambil ruling. Yang Muhammad macam-macam sebut pada peratang pada saya, tuju kepada saya, tunjuk ke muka saya, tapi saya tak ambil tindakan. Yang Muhammad, Yang Muhammad cukuplah Yang Muhammad. Bukan Yang Muhammad, Yang Muhammad buat perangai bukan hari ini. Yang Muhammad, saya menjadi pengurusi dah lama. Yang Muhammad perhatikan tindak tanda Yang Muhammad. Yang Muhammad. Ya. Sila menteri. Yang Muhammad demi keadilan. Yang Muhammad, Yang Muhammad menuduh saya lagi mengeluarkan perkataan yang tak baik pada saya Yang Muhammad. Yang Muhammad, adakah transmitter yang menggerakkan kismi? Yang Muhammad, kenapa repeat perkara ni? Yang Muhammad, kamu belum dijemput lagi. Yang Muhammad, Yang Muhammad, jika duduk saya satu, keputusan yang tidak betul. Yang Muhammad kata, belum jemput dah bangun. Transmitter telah membuat ruling yang lain. Transmitter tak pernah memaklum kepada saya membuat ruling yang lain. Tidak memaklumkan kepada saya. Saya dan kalau ada ruling, ada usul bersendirian. Yang Muhammad membuat fakta yang tak betul. Yang Muhammad, jangan spin fakta yang tak betul Yang Muhammad. Yang Muhammad nak bertengkar dengan saya. Sila Yang Muhammad Menteri. Saya minta 7 minit. 2 minit Yang Muhammad. Bukan, saya tak terlibat Yang Muhammad dalam pertarungan. Yang Muhammad terlibat kerana Yang Muhammad duduk membenarkan spam. Tak, bukan. Sila. Saya dalam peraturan mesyuarat. Peraturan mesyuarat menyebutkan bahawa bila ada seorang bangun, saya duduk. Yeah. Saya tahu sebab saya di parlimen yang di antara yang terlama di sini. Ya. 7 minit ni saya tak terlibat. Sebab saya kena jawab ini. Saya nak beritahu kepada semua ahli Yang Berhormat, pembangkang. Yang Berhormat menyebut tentang majlis raja-raja dan sebagainya. Jadi saya minta Yang Berhormat ini menyokong titah agung. Sebab agung adalah sebagian pada majlis raja-raja. Boleh tak? Jawab jangan. Yang ini buat sokong, yang ini tak sokong. Sokong ini. Boleh setuju tak Yang Berhormat? Bahawa Yang Berhormat menyokong perbahasan titah diraja. Boleh tak? Tak boleh gunakan macam itu. Cukup Yang Berhormat. Yang Berhormat. Sekarang Yang Berhormat. Yang Berhormat. Semua taklimat kepada majlis raja-raja. Kita akan tunggu ke hasil taklimat dengan majlis raja-raja yang akan diadakan dalam masa yang terdekat. Untuk tujuan keadilan, akhir sekali
saya telah menjawab apa tu, akhir sekali saya kena jawab dengan ini sebab dia melibatkan persoalan yang ditimbul oleh Yang Berhormat Limbang, iaitu berhubung dengan keanggotaan Ahli Majlis Keselamatan Negara. Untuk ahli, maklumat Ahli Yang Berhormat, pasal 10 orang undang-undang membentukkan bahawa MKM boleh mengundang mana-mana orang yang bukan anggota majlis untuk menghadiri mesyuaratnya bagi menasihati MKM mengenai apa-apa perkara yang dibincangkan. Kira satu hal, perkara yang dibincangkan dalam MKM melibatkan negeri-negeri, maka wakil-wakil negeri yang berkaitan boleh dijemput untuk menghadiri mesyuarat MKM. Sebagai contohnya, Yang Berhormat Ketua Menteri Sabah telah dijemput untuk hadir dalam mesyuarat MKM bilangan 1 2016 yang membincangkan mengenai Azul. Yang Berhormat Bukit Katil, ini betul-betul yang terakhir, Yang Berhormat Bukit Katil menyatakan bahawa ATMK 2015 telah menghakikan kuasa dan juga kedaulatan raja-raja. Terima kasih sebab concern tentang perkara ini. Untuk maklumat Yang Berhormat, rang undang-undang MKN 2015 tidak menghakis kuasa dan kedaulatan majlis raja-raja. Rang undang-undang ini tidak memberi kesan langsung kepada keistimewaan, kedudukan, kemuliaan atau kebesaran raja-raja. Kuasa dan kedudukan kedaulatan majlis raja-raja masih kekal diperuntukkan di bawah Perlembagaan Malaysia. Rang undang-undang ini hanya bertujuan untuk mengukuhkan mekanisme pengurusan keselamatan negara dalam menghadapi ancaman keselamatan negara yang semakin dinamik dan kompleks. Ia saling melengkapi dan mengukuhkan perlindungan yang sedia ada. Rang undang-undang ini bertujuan untuk mewujudkan Majlis Keselamatan Negara pasal 3 RUMKN secara perundangan setelah diwujudkan melalui keputusan Jemaah Menteri pada 23 Februari 1971. Yang keduanya, meningkatkan perkongsian maklumat dan risikan antara entiti kerajaan pasal 17 RUMKN dan pengisiran kawasan keselamatan RUU pasal 18 RUUMKN. Sekiranya perlu, bagi membolehkan pasukan keselamatan menangani ancaman keselamatan secara bersepadu. Rang undang-undang ini merupakan undang-undang biasa dan boleh dicabar di mahkamah. Dan rang undang-undang MKN ini bagi saya adalah di antara yang terbaik. Terima kasih Datuk Speaker. Terima kasih. Supaya cuaca jangan panas yang